Hello gang. Okay, so hari ni aku nak pasang rem baru dekat aku punya kereta ni lah. Finishing dia cantik. Kalau kita tengok, dia brush silver macam tu. Memang set up chrome lah orang kata kan. Dia ala-ala chrome. Okay, so aku tengah tunggu untuk kedai tayar ni buka. Jadi lepas dah pasang nanti, aku payung lah dia punya video. Stay tune gang.